kita nak tengok buah nona. Okey. Okey, ni pokok buah nona. Okey, ada buah. Okey, pokok dia rendah je. Okey, so kita nak petik buah dia. Okey, sangat buah yang. Okey ni. Okey ni dah petik. So tarik dia. Okey, lagi kat atas tu. Okey, so ni yang dah saya dah ambil. Dan okey, ni belum masak lagi, cuma kena peram sikit lah. Kalau kita biarkan kat atas pokok tu, nanti haiwan akan makan. Okay. Okay, so tapi yang ni dah masak. Okey, ada satu masak. Okey, jom kita try apa rasa dia. Okey, ni buah nona yang kita dapat tadi. Okey, pukul. Okey, nona ni. Okey, ni belum masak. Nanti ikut. Tengok rupa dia. Okey, nona ni. Hitam sikit. Okey, ni kerah lagi. Ni upah je. So kita try makan satu biji. So saya, yang ni dah masak. Okay, ni masak eh. Ni masak. Okay, ni jadi dulu tepi. Okay. Kita lihat juga. Okay, ni. So kita buka. Kecil je sebab dia lembek. Wow. Ah, ni si dia. Okay, ni si dia. Oh, tukul dia. Okay, ni isi dia. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, biar yang bapak dia balik dari kebun. Manis. Ini biji ya. Biji hitam. Apa biji ya? Hitam. Biji dia. Oh, jatuh. Okay. Manis.